Khazanah Nasional Berhad umum pelantikan Dato' Amirul Faisal Wan Zahir sebagai pengarah urusan berkuat kuasa 16 Julai ini. RM2.13 juta telah lengkapkan dua dos suntikan vaksin COVID-19. Kajian mendapati campuran vaksin Pfizer-BioNTech dan AstraZeneca hasilkan tindak balas imun yang lebih baik. Laporan penuh dalam astroawani.com dan Awani 745 malam ini.